Dah 20 tahun pakai spek. Daripada umur saya 10 tahun kabur. Hampir 30 tahun pakai cuci mata. 10 tahun sudah pakai kacamata. Dah beberapa tahun pakai spek. Wearing specs for almost more than 15 years. 25 tahun lah pakai spek mata. 22 tahun saya pakai spek daripada umur 10 tahun. Pakai daripada umur 15 tahun. Kau dah 25 tahun? Sudah bertahun-tahun. Kemaman Terengganu, dari Kerman, daripada Indonesia, dari Jerantuk Pahang, daripada Sungai Petani Kedah, dari Medan Indonesia, daripada Kota Baru Kelantan, daripada Johor, dari Indonesia, saya dari Perlis Kapal. Flapless. Lagi cepat, hari yang sama pun boleh buat. Dengan smooth. Sini sangat cepat. Memang sekejap sangat. Dia tak lama pun, sekejap je. Very fast. Memang sekejap. Sekejap je. Proses ni pun sangat-sangat cepat. Memang sangat-sangat sekejap. Memang sekejap. Buat flatless tadi, Alhamdulillah. Pada hari yang sama. Ya, kena siap ni. Betul proof ni. Memang tak rasa apa-apa, tak sakit pun. Tahu-tahu dah siap. Tak rasa apa-apa, tak rasa sakit langsung. Memang tak rasa apa-apa pun. Memang tak ada rasa sakit langsung. Tak ada rasa apa pun. Tak sakit. Memang tak sakit. Tak rasa apa-apa. Memang tak sakit pun. Tak rasa apa-apa pun. It's painless. Memang tak ada rasa sakit langsung. Memang tak sakit, memang tak pedih dah. Anda boleh nampak dengan jelas sekali. Tak rasa apa-apa pun.